Tak ada sekolah? Boleh kita main? Hari-hari boleh main. Tapi saya suka pergi sekolah. Betul-betul? Oi, lupa ke? PKP tak boleh pergi mana-mana. Kena duduk diam-diam kat rumah. Maknanya kelas mengaji pun tak adalah. Itulah, rugi kita. Duduk rumah pun main sendiri-sendiri. Nak makan, puasa. Saya punya sukalah. Susanti, mari balik. Hei, tak nak main. Tak nak.